Yes, Studio Media Maju Seksyen 5 Bandar Baru Bangi Selangor Malaysia menyediakan perkhidmatan teknologi multi-camera live video streaming untuk anda sebagai seorang usahawan ataupun untuk anda sebagai seorang artis. Jadi anda boleh mempromosikan produk ataupun perkhidmatan bisnes anda atau juga mempromosikan bakat anda sendiri. Alright, sila hubungi saya di talian 6017-611-5725 untuk maklumat selanjutnya. Alright, jadi apa ditunggu lagi? Hubungin nombor yang berkenaan. Silakan.